Ya, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Aniza binti Abu Samah, guru cemerlang pengajar perniagaan SMK Keladi Kulim Kedah. Okay, saya akan menyampaikan bentangan saya yang bertajuk I Love You 3000, meningkatkan kemahiran menghafal fakta khusus pengajian perniagaan menggunakan lagu pengurusan. Okay, refleksi pengajaran lalu menunjukkan isu utama adalah murid-murid tidak dapat mengingat 219 fakta khusus seperti yang terdapat dalam sukatan pelajaran pengajian perniagaan kod 946. Maklum balas daripada murid-murid menyatakan bahawa masa yang sangat suntuk, mudah lupa fakta khusus, ragu-ragu terhadap fakta khusus dan juga keliru dengan fakta khusus. Oleh itu, pengkaji menyedari bahawa murid-murid memerlukan kemahiran menghafal yang betul. Ini bagi memastikan sesi PDP menjadi lebih menarik dan menyeronokkan. Okay, fokus kajian ini adalah untuk membantu meningkatkan kemahiran murid-murid mengingat fakta khusus. Objektif kajian pula, yang pertama, mengingat fakta khusus melalui objektif kajian ialah yang pertama, membantu murid untuk mengingat fakta khusus melalui lagu pengurusan. Dan yang kedua, membantu murid menyenaraikan fakta khusus berdasarkan kata kunci soalan pengajian perniagaan. Okay, oleh itu, kumpulan sasaran bagi kajian tindakan ini ialah 15 orang murid tingkatan 6 di pusat tingkatan 6 SMK Keladi, di mana seorang mendapat grade C tolak, iaitu sebahagian fakta khususnya tidak tepat. Grade D dan D plus, 4 orang murid tidak dapat menyatakan fakta khusus tidak tepat. Dan di mana terdapat 10 orang dapat grade F, di mana mereka gagal mengemukakan fakta khusus. Okey, bagaimana kajian ini dilaksanakan? Ianya melalui satu proses yang bermula daripada membuat pematian, merefleksi, merancang dan bertindak. Intervensi yang diambil bagi menyelesaikan masalah ini ialah dengan melaksanakan aktiviti lagu, iaitu sebagai kaedah menghafal fakta khusus, iaitu lagu pengurusan I Love You 3000. Apa itu lagu pengurusan I Love You 3000? Okey, lagu pengurusan merupakan sebuah lagu yang menggunakan melodi lagu Inggeris yang bertajuk I Love You 3000, tetapi liriknya diubah di mana terdapat fakta khusus yang terdapat dalam sukatan pelajaran pengajian perniagaan. Manakala lagu pengurusan 2 pula merupakan medley melodi muzik yang menjadikan aktiviti menghafal fakta khusus lebih menarik dengan gabungan melodi-melodi daripada lagu rakyat dan juga lagu masa kini. Okay, menurut Alexandria 2017, dia menjelaskan muzik boleh melaksanakan tempo, menambah irama dan melodi dan dapat memberi kesan kepada memori manusia. Ditambah pula dengan jalur ilmu, remaja tidak akan lupa sesuatu lirik walaupun dalam bahasa asing kerana motivasi dan juga minat. Okey, kita tengok bagaimana intervensi ini boleh membantu murid mengingat fakta khusus. Okay, beberapa aktiviti ataupun langkah yang telah dijalankan bagi mencapai objektif kajian. Yang pertama, pengenalan kepada kaedah hafalan, di mana guru memaklumkan kepada murid-murid berkaitan dengan hasrat guru untuk membantu murid mengingat fakta khusus dan rasional kenapa pelajar perlu menghafal fakta khusus. Okey, apabila guru menerangkan kenapa pentingnya kaedah hafalan ini, ia telah memberi pelajar telah memberi maklum balas yang positif di mana mereka telah menggerakkan proses yang seterusnya. Okay, aktiviti yang kedua ialah mencipta lagu pengurusan dan juga lagu pengurusan 2. Okay, lagu-lagu ini telah dicipta oleh sekumpulan murid dengan bimbingan daripada pengkaji. Seni kata dalam lagu tersebut meliputi subtopik dan juga tajuk utama dalam sukatan. Pengkaji sebagai facilitator dan pembimbing murid untuk mencipta lagu untuk memudahkan mereka menghafal fakta khusus. Melodi dan irama lagu tersebut telah diperbagaikan di mana 15 rentak lagu medley telah berjaya dihasilkan. Okay, semua lagu-lagu medley ini merupakan sumbangan idea kreatif daripada murid-murid tingkatan 6 atas yang turut sama menyokong dan suka pada teknik ini. Okay, aktiviti yang ketiga seterusnya ialah memperkenalkan lagu pengurusan kepada murid-murid. Lagu pengurusan ini telah diperkenalkan kepada murid-murid pada 7 Mac 2020, pada awal pengenalan lagu ini, sekumpulan murid yang bersama-sama mencipta lirik lagu ini telah menyanyikan lagu pengurusan kepada murid dengan lagu-lagu yang telah dan juga lagu-lagu ini telah dimuat naik dalam
saluran YouTube Aliza Ori sebagai perkongsian bersama pelajar yang lain. Pelajar juga boleh memuat turun lagu ini untuk digunakan walaupun ketika capaian internet tiada. Okey, aktiviti yang keempat ataupun seterusnya ialah aktiviti menyanyi dan menghafal lagu pengurusan, di mana pada aktiviti ini dijalankan pada waktu awal sesi PDP. Dijalankan contohnya, pelaksanaan aktiviti nyanyian boleh dilihat seperti di dalam gambar. Murid-murid wajib menyanyikan lagu ini sebelum PDP bermula. Dan pada awal pelaksanaan aktiviti ini, murid-murid masih merujuk kepada modul untuk melihat sukatan pelajaran. Tetapi selepas beberapa kali aktiviti nyanyian dijalankan, mereka sudah mula dapat menyanyi bersama rakan-rakan tanpa merujuk kepada sukatan pelajaran. Okay, pada pertengahan Mac yang lalu, pandemik yang telah melanda negara menyebabkan guru tidak dapat memantau murid untuk menghafal lagu-lagu ini. Walau bagaimanapun, guru telah memasukkan ataupun memuat naik semua lagu-lagu ini di dalam saluran YouTube sebagai medium dan untuk menyimpan dan juga untuk membantu murid untuk mengaksesnya pada bila-bila masa diperlukan. Kriteria yang terakhir ialah recall fakta khusus, di mana murid-murid akan menggunakan lagu-lagu ini ketika menjawab soalan peperiksaan. Bagaimana pelajar-pelajar menggunakan lagu-lagu ini? Okay. Ini boleh dibuktikan dalam jadual di dalam slide yang merupakan contoh bagaimana murid-murid boleh menggunakan lagu-lagu peperiksaan ini ketika dalam peperiksaan. Contohnya boleh rujuk pada soalan semester yang kedua tahun 2017, di mana kata kunci soalan ialah dua kaedah mendengar secara berkesan. Okay, perlu diamalkan. Okay, soalan ini meminta pelajar untuk mengemukakan fakta dan juga huraian. Oleh itu, kita boleh tengok pada topik kaedah mendengar secara berkesan 8.2.2, di mana muziknya menggunakan jit-jit semua. Okay, saya nyanyi sikit. Kaedah mendengar secara berkesan, mendengar secara empati dan objektif, mendengar secara kritikal dan non-judgmental, mendengar secara cetek dan mendalam. Okey, soalan ini minta dua sahaja fakta khusus. Oleh itu, apabila soalan ini naik, pelajar-pelajar hanya perlu menyatakan dua fakta, mereka sudah mendapat dua daripada empat markah yang diperuntukkan. Okey, gambar di atas menunjukkan bahawa balas daripada pelajar, lagu-lagu pengurusan sangat membantu mereka untuk menjawab soalan peperiksaan. Okey, refleksi kajian. Kaedah hafalan melalui lagu pengurusan yang diperkenalkan dalam kajian ini telah pun mengubah sikap dan persepsi murid dan membantu murid untuk mengingat fakta khusus. Alasan yang diberikan oleh murid-murid sukar untuk menghafal menjadi lebih mudah, di mana minat yang tinggi untuk menyanyi bersama rakan-rakan dalam kelas menjadikan kelas lebih menarik. Pelajar-pelajar juga lebih yakin untuk menjawab soalan yang berkaitan dengan soalan fakta khusus. Kalau refleksi terhadap guru pula, pengenalan kaedah hafalan melalui lagu pengurusan telah memperbagaikan kaedah PDP, di mana sebelum ini ianya menggunakan PDP yang berpusatkan guru ataupun cok yang tok bertukar kepada berpusatkan murid, dan sesi ulang kaji menjadi lebih mudah kerana murid sudah menguasai fakta khusus. Okey, bagaimana pula sesi terhadap sesi PDP guru? Okey, sesi PDP guru menjadi lebih menarik dan menyeronokkan, di mana inovasi ini telah diaplikasikan dalam setiap semester di dalam peperiksaan pengajian perniagaan 946. Okey, guru berperanan sebagai facilitator dan menggalakkan murid untuk melakukan inovasi. PDP di dalam kelas menjadi seronok dengan nyanyian-nyanyian lagu ini, dan konsep pembelajaran menyeronokkan ini bertepatan dengan kehendak pengajaran dan pemudahcaraan abad ke-21 yang memerlukan guru menguasai kemahiran komunikasi, melibatkan kolaborasi, berfikiran kreatif dan kritis menurut Kementerian Pelajaran Malaysia 2013. Okay, lagu-lagu pengurusan ini juga telah dikongsi bersama guru-guru pengajian perniagaan seluruh Malaysia melalui saluran YouTube Cikgu Aniza Ori. Okey, impak kajian ini. Jelas kita boleh lihat melalui pencapaian murid dalam peperiksaan semester 1 dan semester 2, di mana bilangan D dengan D
D hingga F dapat dikurangkan sebanyak 10.81%. Menurut Aifana, pelajar terbaik STPM bagi Pusat Ikatan Nak SMK Peradik, beliau menyatakan bahawa untuk subjek pengajian perniagaan, beliau banyak membuat lagu untuk menghafal fakta. Lagu-lagu ini juga turut dikongsi bersama guru pengajian perniagaan seluruh Malaysia di aplikasi Telegram seperti yang tertera dalam gambar dalam slide. Perkongsian perkhidmatan ini juga telah berlaku sebanyak 60 kali dengan jumlah tontonan sebanyak 1,731 kali dapat dilihat dalam analisis yang dikeluarkan oleh YouTube. Beberapa orang pelajar juga meminta untuk lebih banyak bab dijadikan lagu dan ada yang memuji kaedah ini. Pengkaji akan meneruskan kaedah ini lagi pada masa akan datang dan akan dikeluaskan kepada semester-semester lain. Kajian tindakan yang dicadangkan dalam kajian seterusnya adalah meningkatkan keupayaan murid untuk menguasai fakta khusus dan membuat huraian melalui aktiviti permainan tasia yang mana dianya sangat sesuai dalam andragogi murid dewasa. Ini merupakan kaedah untuk menggalakkan murid-murid membuat ulang kaji terlebih dahulu sebelum memulakan aktiviti permainan tasia. Ini kerana jika mereka tidak membuat ulang kaji, mereka tidak akan dapat menyelesaikan puzzle itu ataupun salah bentuknya. Sekian, terima kasih.